Terima kasih Tan Sri yang ditua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Tan Sri, saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan atas pembentangan belanjawan 2026. Uh, Sekurang-kurangnya satu belanjawan yang menunjukkan keazaman kerajaan. Belanjawan ini memperlihatkan langkah ke arah kestabilan ekonomi yang lebih mampan, memperkukuh asas fiskal dan memperkemas subsidi. Secara keseluruhannya saya setuju dengan naratif pendekatan fiskal yang diambil kerajaan. Kurangkan defisit, kurangkan ketirisan, optimalkan peruntukan untuk perbelanjaan kerajaan. Namun sebagai kompas sejarah untuk era mendatang, kita berharap belanjawan ada kesinambungan dan memperkukuhkan kapasiti produktiviti negara untuk masa depan. Jika asas yang dibina hari ini rapuh, maka bangunan ekonomi masa depan akan goyah. Maka kita bertanya, adakah kita sedang berbelanja untuk berkembang atau sekadar berbelanja untuk bertahan? encil di pertua laporan rasmi anggaran perbelanjaan persekutuan menunjukkan bahawa perbelanjaan pembangunan negara kita semakin menurun dari tahun ke tahun namun tahun 2024 84 bilion 2025 naik sedikit 86 bilion dan 2026 turun lagi 81 bilion Fenomena ini bukan sekadar kebetulan saya rasa. Ia adalah tren yang membimbangkan. Dalam belanjawan 2005 kita berbelanja 24.1% daripada jumlah peruntukan negara. Tahun 2010 naik kepada 26%. Namun sejak 2013 trennya merosot ke bawah paras 20%. Walaupun kerajaan madani telah mengembalikan sekitar 24% pada tahun 2023, tapi kini kembali menurun kepada 19.7% daripada keseluruhan belanjawan 2026. Jadi apakah maksudnya ini bermakna kita kurang melabur untuk masa depan? Itu pandangan saya lah yang berhormat Tan Sri. Kalau kita tengok daripada analisis The Edge, Malaysia mempunyai peratusan perbelanjaan pembangunan terendah dalam ASEAN. Lebih rendah daripada Vietnam 31%, Thailand 24.6%, Singapura 21.6% atau Filipina 21.3%. Jadi apakah peruntukan pembangunan? Jadi apabila peruntukan pembangunan tidak ditingkatkan, Pekerjaan baru tidak tercipta, infrastruktur tidak diperbaharui dan akhirnya negara hilang daya saing. Maka apakah langkah kerajaan mengatasi suasana ini? Vietnam, Thailand dan Singapura sedang mempertingkat pelaburan awam mereka dengan agresif. Membina landasan taman perindustrian hub data dan pelabur, pelabuhan baru. Jika kita kekal dengan corak sekarang, kita berisiko untuk menjadi penonton. Penekanan yang diberikan juga dalam Belanjawan 2026 terhadap bidang penyelidikan pembangunan pengkomersialan peng dan juga daya cipta baik seadanya. Peruntukan untuk RDCI rentas kementerian hampir 5.9 bilion ringgit merupakan langkah kehadapan terutama dalam usaha kita menuju status negara AI menjelang tahun 2030. Ini satu isyarat jelas bahawa Malaysia ingin berdiri sebaris dengan ekonomi berteknologi tinggi. Namun, kalau kita tanya, memanglah tidak mencukupi. Salah satu daripada simptom paling nyata kepada stagnasi ekonomi negara ialah perabulan kita dalam penyelidikan dan pembangunan yang masih lemah. Terperangkap sekitar 1% daripada KDNK. Angka ini jauh daripada sasaran kita iaitu 3.5% menjelang tahun 2030. Dan hanya sebahagian kecil kalau kita banding dengan negara-negara seperti Korea Selatan maupun Jepun yang melabur lebih 4% daripada KDNK mereka. Saya pernah bangkitkan perkara ini di Dewan Yang Mulia ini. Bagaimana kadar pembiayaan R&D Persoalan susulan saya ialah dengan peruntukan 5.9 bilion bagaimana kita akan menjejak sasaran GERD Gross Domestic Expenditure on R&D sebanyak 3.5% menjelang tahun 2030 yang kita sasarkan. Jadi menurut unjuran rasmi Malaysia memerlukan pelaburan R&D sebanyak 25.7 bilion daripada sektor awam dan 60 bilion daripada sektor swasta. Jadi ini bermakna jurang yang perlu diisi amat besar. Dan jurang inilah yang akan menentukan sama ada kita hanya menjadi pengguna teknologi atau benar-benar jadi peneraju. Langkah kerajaan memperkenalkan potongan cukai tambahan 50% kepada PMKS bagi perbelanjaan latihan berkaitan AI dan keselamatan cyber adalah satu permulaan baik diharapkan diperluaskan dan diperkukuhkan. Kita perlu melangkah jauh lebih baik. Kita perlu melangkah lebih jauh, perlu mencipta budaya pelaburan dalam RDCI ini. Bukan sekadar program sementara, tapi jadikan ianya sebagai satu ekosistem. Maka sukar jadi negara berteknologi tinggi jika pelaburan kita dalam ilmu dan inovasi kekal di paras rendah dan sendi petua, begitu juga perbelanjaan pembangunan bagi sektor pertanian jatuh menjunam sehingga 81.3%. Kalau dulunya 2.94 bilion ringgit tahun ini hanya 551 juta sahaja untuk tahun 2026. Ini adalah peruntukan terendah dalam sektor pertanian dan kejatuhan tahunan paling mendadak dalam sekurang-kurangnya 11 tahun saya jarang menyentuh tentang soal pertanian uh, yang Muhammad Tansi tapi kerana mendadak yang begitu sangat dalam tempoh 11 tahun. Saya pangkitkan perkara ini kerana Johor hari ini merupakan penyumbang terbesar pertanian negara uh, dengan sumbangan 17.21 bilion ringgit atau 17.1% kepada KDNK negara. 17%. Jadi Johor mencatat nilai jualan hasil pertanian tertinggi negara mencecah 27.2 bilion ringgit dan terus komited untuk memperkukuh peranannya sebagai bakul makanan negara dan pemain utama dalam pasaran agro makanan global. Jadi bagaimana Johor nak kekal sebagai peneraju jika bajet pembangunan sektor pertanian terus dipotong sebegitu drastik? Mungkin Menteri Kewangan yang amat berhormat Menteri Kewangan dapat menyatakan strateginya. Soalan jadi untuk Johor kekal menjadi peneraju jika bajet pembangunan terus dipotong bagaimana strategi kerajaan seterusnya. Tuan Sri dalam belanjawan memang ada diperkenalkan program-program yang baik, program agropreneur, next gen, serta insentif otomasi pertanian untuk penanaman, penternakan, apiculture, aquaculture dan perikanan laut dalam. Tetapi adakah jumlah RM551 juta ringgit itu cukup untuk menjamin daya tahan yang kepanjang sektor pertanian negara. Baiklah, saya beralih sedikit kepada perkara yang menyentuh tentang soal Kementerian Ekonomi di mana perbelanjaan pembangunannya semakin juga mengecil. Kalau kita halusi dengan lebih dekat, tren peruntukan pembangunan untuk Kementerian Ekonomi perbelanjaan mengurus semakin meningkat tetapi perbelanjaan pembangunan menunjukkan trend yang semakin menurun kini hanya 2.22 bilion ringgit angka paling rendah sejak 2023 2023 dahulu pembangunan mencecah 3.339 bilion tahun 2024 2.117 bilion 2025 2.437 bilion dan tahun 2026 menurun kepada 2.113 bilion. Jadi persoalannya bagaimana kementerian yang menjadi perancang utama ekonomi negara yang bertanggungjawab membentuk rancangan Malaysia, menyelaras pelaburan strategik dan merangka dasar pembangunan jangka panjang boleh terus beroperasi dengan belanjawan pembangunan yang semakin mengecil. Jadi mungkin untuk berlaku adil kepada Dewan Yang Mulia ini, Yang Amat Berhormat Menteri Keuangan mungkin dapat menyatakan apakah sebenarnya strategi kerajaan untuk kembali merancakkan atau menjayakan rancangan pembangunan negara kita. Kalau kita lihat daripada perbelanjaan pembangunan yang kita anggap sebagai pelaburan masa depan bukan kos sementara. Setiap ringgit yang dibelanjakan oleh Kementerian Ekonomi melahirkan kesan pengganda kepada ekonomi. Cipta pekerjaan baru, menggalakkan pelaburan swasta, meningkatkan daya saing tempatan. Jika kita terus mengurangkan pembangunan, bajet pembangunan, maka setiap peluang untuk membina kapasiti produktif baru tentunya juga akan terkesan. Jadi sudah tiba masanya untuk kita berbelanja untuk bertahan dan mula berbelanja untuk berkembang. Tambahkan peruntukan pembangunan biar setiap ringgit yang dibelanjakan oleh Kementerian Ekonomi menjadi pembangkin perubahan. Kenapa saya berkata begitu? Kerana kita ada peluang. Seperti mana Johor Singapore Special Economic Zone yang berhormat Tan Sri Speaker kita telah berjaya menarik pelaburan yang diluluskan bernilai sebanyak 37 bilion dan untuk negeri Johor saja bagi setengah penggal yang pertama sebanyak 56 bilion pelaburan yang telah diluluskan telah pun tercatat di dalam national investment committee itu adalah satu uh, peluang kita menyedari tentang uh, era di mana keadaan yang tidak menentu negara antara negara bekerjasama tidak sama seperti dahulu kita menyedari perkara ini maka atas dasar itu kita perlu merebut peluang ini kita melihat cabaran ini sebagai satu peluang untuk membolehkan kita menarik ...dan menjadikan Malaysia sebagai hub pelaburan yang terbaik di rantau ini. Lebih-lebih lagi dalam kedudukan kita sebagai pengurusi ASEAN. Itu adalah satu kesempatan yang harus kita rebut uh, dengan sebaik-baiknya. Jadi dengan itu, Belanjawan 2026, 2026 ini perlulah menjadi titik tolak... ...kepada anjakkan struktur jangka panjang. Kita boleh buat. Kita perlu kembali kepada strategi pembangunan sebenar tingkatkan siling ekonomi dan mengangkat lantai kesejahteraan rakyat. Itu yang kita sasarkan. Jadi untuk menjadi negara berpendapatan tinggi, mampan dan inklusif, kita perlu berbelanja untuk berkembang. Bukan sekadar bertahan. Biarlah setiap satu ringgit pembangunan menjana lebih lima ringgit hasil masa depan. Biar setiap projek pembangunan mencipta pekerjaan, bukan hutang dan biarlah belanjawan 2026 dikenang bukan sekadar sebagai bajet bertahan tetapi sebagai bajet kebangkitan semula Malaysia. Jadi untuk itu terima kasih kepada Yang Berhormat Tan Sri Speaker. Sekian. <coughs>